Assalamualaikum, berjumpa lagi kita pada tutorial kali ini. Untuk tutorial ini saya akan tunjukkan bagaimana untuk menukar unit imperial kepada unit metrik dan sebaliknya. Okey, di sini kita ada nombor 1 hingga 6. Okey, inci, feet, milimeter, sentimeter, desimeter dan meter. Okey, so sekarang ni kita akan setting awal unit dalam inci. Okey, kita pilih 1, enter. Kita enter. Okey, sekarang kita zoom all. Okey, ini adalah objek yang kita nak dimensikan dia. Kita dah setting tadi unit inci. So sebelum ini kita akan tengok dekat sini dimension style. Okay, modify. Pertama sekali kita tengok dekat primary unit. Primary unit kita adalah inci. So sekarang ni kita set architecture. Okay, dan kita ambil 0,0 ataupun 0,5 inci. Okey. So sekarang kita okey. Set current, okey. Sekarang kita buat dimension. Kita tukar kepada layer dimension. Okey, kita akan dapat unit inci. Okey, kaki dan inci. Okey, seterusnya bagaimana kita nak tukar unit kaki dan inci kepada metrik. Okey, kita pergi ke drawing unit. Okey, kita pilih milimeter. Okey, kita pilih milimeter. Milimeter adalah nombor 3. Kita masukkan nombor 3 dan enter. Kita enter sampai habis. Okey, kita zoom. Kita zoom all. Okey, so sekarang ni setting dia telah bertukar, tetapi kita kena setting balik. Pergi ke dimension style. Kita kena pergi modify. Ok, so sekarang ni architectural kita akan tukar kepada decimal. Ok, 0 titik perpuluhan. Ok, kemudian kita klik ok, set current, close. Ok, unit kita automatik bertukar kepada milimeter. Dan seterusnya saya akan tunjukkan bagaimana kita nak tunjukkan kedua-dua unit pada masa yang sama. Okey, pertama sekali kita pergi ke dimension style. Kita pergi kepada modify. Okey, sekarang primary unit kita adalah metrik dan alternate unit kita adalah imperial. Ok, so sekarang kita tick sini. Pergi kepada architecture. Kita pilih 0,5 inci. Di sini kita setkan 0.393701. Bermaksud 1 mm sama juga dengan 0.0393701 inci. Kita tekan OK. Set current, kita close. Ok, so kat sini kita nampak kedua-dua
unit ada di sini. Okey, diharap tutorial ini dapat membantu anda. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.